Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Kokoci TV. Isteri kepada usahawan Datuk Seri Alif Syukri, Datin Seri Nur Shahidar sebelum ini berkongsi beberapa keping foto yang merakamkan dia bersama ahli keluarga mertua yang mengikuti rombongan meminang adik iparnya yang dikenali sebagai Ajim. Mungkin ramai yang tak tahu, suami kesayangan DS Shahidar ini mempunyai adik lelaki, malah empunya diri turut mengakui Ajim merupakan adik lelaki berlainan ayah yang dijaganya ketika kecil dahulu. Tak lama lagi bertambah ahli keluarga kami, tahniah Ajim dan Fiza, tulis Shahidar di ruangan caption foto, lalu menerusi komen, rata-rata mengucapkan tahniah. Menerusi Instagram Alif Syukri pula, rata-rata pengikut mengatakan wajah Ajim mirip anak lelaki Alif iaitu Baem, mengimbau kenangan bersama adiknya sewaktu kecil dahulu, Alif Syukri mendedahkan dialah yang menjaga dan membesarkan adiknya sejak lahir sehingga dewasa. Abang macam tak percaya hari ni dia dah menamatkan zaman bujang dia, maklumlah abang dah anggap macam anak sendiri sebab waktu dulu mak abang sibuk berniaga, jadi abanglah yang mengambil tanggungjawab sebagai seorang ibu dan juga abah beliau ketika mak abang berniaga. Majlis perkahwinan yang berlangsung kemudian di Dewan Perdana Felda, Kuala Lumpur difahamkan menelan belanja sebanyak setengah juta ringgit. Kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sticker ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku.